Ya, Assalamualaikum, salam sejahtera. Kembali bersiaran bersama saya Marlina Manav dan rakan penyampai Hafizi Rosli dalam Awani Pagi jam 8.30 pagi. Dan sebenarnya penularan wabak COVID-19 tidak akan melemahkan kita jika kita sama-sama menghadapinya. Dan anda tidak berseorangan dalam menghadapi waktu getir ini. Dan kami di Astro Awani membawakan realiti rakyat, tumpuan khas yang mengangkat suara rakyat dan realiti kehidupan mereka akibat COVID-19. Untuk rakyat, anda boleh menghubungi Astro Awani. Dan untuk kepimpinan, Astro Awani akan memberikan peluang kepada setiap wakil rakyat yang anda lantik untuk suarakan realiti di kawasan anda. Dan semestinya ekonomi juga adalah penting, oleh itu dari sekecil-kecil usahawan mikro sehinggalah perniagaan gedung besar, dan ini adalah platform untuk anda suarakan isu dan inovasi yang diperlukan kerana setiap masalah segala kegusaran akan kami bawakan di Astro Awani. Tiada yang tertinggal, tiada yang terpinggir kerana Astro Awani prihatin. Kekal di rumah, kita jaga kita untuk hapuskan COVID-19, dan segmen realiti rakyat hari ini bagi di Awani Pagi bermula sekarang. Baik, semalam realiti rakyat dan bawakan wakil rakyat dari Pulau Pangkor, tetapi hari ini kita nak pergi ke negeri Sabah, khususnya di Kundasang, yang kita nak bincang kerana nasib perusahaan pertanian di Kundasang ketika sepanjang tempoh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan. Dan kita ada dua tetamu yang sudah bersedia menerusi Skype. Pertamanya Syahrizal Densi, pengurus DNH Plantations di Kundasang, dan seorang lagi adalah Tobin Eng, Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Ipoh. Saya ucapkan terima kasih kerana boleh menyertai kami di segmen realiti rakyat hari ini. Saya nak mulakan dengan saudara Syahrizal. Kalau boleh, sebelum kita bincang lebih lanjut berkenaan realiti rakyat ataupun nasib perusahaan pertanian di Kundasang ini, boleh tak ceritakan berkenaan dengan operasi yang dijalankan di ladang ini sebelum pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan, mungkin dari segi berapa pekerja yang digaji, kapasiti pengeluaran harian dan juga pengedaran sayur-sayuran yang dikeluarkan ladang ini, ke mana tujunya? Assalamualaikum dan selamat pagi. Sebelum PKP, ladang kami ini mengeluarkan setiap hari pelbagai jenis sayuran tanah tinggi, lebih kurang dalam 3 hingga 4 tan sehari. Tapi semenjak PKP dilaksanakan, kami tidak dapat optimize pengeluaran production kami sebab banyak pelanggan-pelanggan kami yang tidak dapat datang ke Kundasang. Tapi baru-baru ini kita sudah diumumkan oleh Menteri yang kita boleh essential product boleh bergerak seperti biasa. Cuma sebelum itu 2 minggu awal kita punya production ada drop dalam 20 hingga 30% lah. Baik, Syahrizal, kita nak lihat kepada isu-isu yang dihadapi oleh Syahrizal sendiri. Seperti Syahrizal ini merupakan pengusaha kepada ladang dan juga kebun melibatkan sayuran-sayuran di Kundasang ini. Jadi kita nak tahu bagaimana agaknya dari segi penjualan, adakah penjualan ini merosot, dan juga kita nak tahu dari segi bagaimana sebenarnya pengeluaran juga apabila demand semakin kurang, pengeluaran boleh dihadkan ataupun harus berjalan seperti biasa? Kita tidak dapat menghadkan production sebab tanaman sayur-sayuran ini dia akan grow, dan bila sampai satu tahap untuk dituai, kita akan tuai seperti biasa. So kita 70% daripada produk yang kita hasilkan kita dapat jual, tapi yang 30% lagi mungkin kita seperti yang saya maklumkan sebelum ini, kita derma, dan juga kita ada yang terpaksa rosak di dalam kebun lah. Itu memang adalah realiti yang dihadapi oleh para petani, bukan saja saya, tapi mostly in Kundasang. So kebanyakan yang paling terkesan adalah petani yang mengharapkan sepenuhnya pendapatan kepada ekspor ke Brunei atau ke Sarawak, sebab pintu sempadan Sarawak dan Brunei ditutup. So dua minggu awal itu memang petani atau pengekspor memang terasa kesannya. Dan juga petani-petani yang supply kepada pasar-pasar borong. Sebab pasar borong waktu itu ditutup dan sekarang sudah dibuka semula, tapi dengan waktu yang amat terhad, cuma sehingga jam 2 saja. Jadi oleh sebab itu pasaran bagi petani-petani berikut
amat terkesan lah. Untuk D&H Plantation, kita orang supply ke hypermarket. So since PKP, hypermarket masih buka seperti biasa. So kita masih ada support sales lah daripada hypermarket. Tapi untuk untuk kategori ekspor dan juga pasar borong memang kita ada drop beberapa persen lah dari segi jualan ke tempat berkenaan. Syahrizal, apakah antara alternatif yang dipertimbangkan oleh ladang ini untuk mempelbagaikan lagi pendapatan selepas ada kekangan-kekangan susulan daripada pelaksanaan PKP ini? Mungkin menukar cara pemasaran, kerana kita tahu ketika ini kalau di Cameron Highlands ada disediakan perkhidmatan penghantaran sayur dari ladang ke pintu rumah pelanggan. Adakah ini bisa dilakukan di Kundasang mengambil kira kepada logistik ataupun geografi di daerah ini? Kita orang put dalam kita orang punya consideration that we must go for e-dagang. Dan sekarang pun kita tengah buat beberapa discussion dengan logistic company untuk align macam mana the best mekanisme yang terbaik lah untuk kita memasarkan dari ladang terus ke pintu-pintu rumah para consumer. Tapi buat masa ni kita belum dapat lagi mekanisme yang bagus sebab seperti yang kita tahu sayur-sayuran ni dia ada lifespan yang tidak tahan lama. So buat masa sekarang kita punya company punya lori sendiri yang jalan ke Kota Kinabalu, tapi hanya mampu ke hypermarket lah sebab soal handling dan juga lifespan kepada vegetable tu yang kita kena cari jalan untuk macam mana dia boleh fresh sampai ke pintu rumah consumer. Okey. Okey, itu masalah yang dihadapi oleh Syahrizal. Saya nak tanyakan soalan kepada saudara Tobin Ng, Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan IPOS. Tobin bersama kita? Okey, Tobin mungkin boleh mendengar apa yang dinyatakan oleh pengusaha ladang seperti Syahrizal yang ada masalah kalau mereka nak memasarkan dalam keadaan ataupun kaedah baru menggunakan e-commerce. Seperti IPOS ini adalah kurier e-commerce yang terkenal di Sabah. Mungkin biasa mengantar realitinya mengantar barang, tetapi ketika ini perlu mengambil kira jenis-jenis perniagaan lain yang mahu menggunakan perkhidmatan anda. Contohnya perniagaan penghantaran sayur-sayuran yang ada lifespan yang sangat singkat, mungkin 1 hari. Apakah alternatif yang ditawarkan kepada pengusaha seperti Syahrizal ni, Saudara Tobing? Selamat pagi. During PKP, kami ada inisiatif CSR from IPOS untuk membantu petani-petani di Kundasang, also di Sabah. Masalah dia kami pun memberikan banyak education untuk e-commerce and also e-commerce logistik. Sebab kami IPOS adalah e-commerce logistik di Malaysia, so kami ada banyak solution dan cara-cara untuk membantukan petani-petani. Kami pun ada distribute beberapa jenis sayur-sayuran atau buah-buahan dari Kundasang atau dari lain-lain tempat dari Sabah, for example like Keningau, Tenem, mengajarkan mereka macam mana keep the freshness of the products. And also, for example, like kami pun memberikan cold storage infrastructure kepada mereka, packing and also distribution channel di Sabah, begitu. Baik, Saudara Tobing, kalau kita lihat sebelum ini mungkin dari segi kurier e-dagang ini, dari segi penghantaran sayur-sayuran ataupun makanan-makanan seperti buah-buahan dan sebagainya mungkin berkurangan. Tapi melihat kepada isu PKP ini di mana petani-petani ataupun perusahaan kecil sederhana melibatkan kepada pertanian dan juga perdagangan ini, mereka ada kekangan untuk mempromosi ataupun untuk menyalurkan sayur-sayuran kepada konsumer. Jadi bagaimana agaknya melihat kepada sambutan ketika ini sebelum PKP ini dan juga selepas PKP ini melihat kepada e-commerce courier ini sendiri? During the PKP, kebanyakan orang membeli online, not only essential product but also sayur-sayur dan buah-buahan, essential product, food product, frozen food, seafood. So ini sekarang adalah golden opportunity sebab during PKP sudah educate semua orang membeli online. So sekarang kami pun mengajarkan semua not only petani but also pemborong, supplier and also retail, how do they go online.
and also we teach them how to distribute di Sabah. So sekarang saya rasa adalah golden opportunity for petani-petani SME to go online. Cik Tobin tadi ada sebut berkenaan dengan penyediaan tambahan infrastruktur untuk penghantaran, contohnya cold storage. Tidakkah ini menambah kos operasi saudara ataupun ia diserap dalam kos operasi itu sendiri? So ini cold storage infrastructure kami akan reducekan itu cost untuk petani-petani atau pemborong sebab ini kami punya CSR program untuk membantu semua ini petani-petani untuk menjual sayur-sayuran dan buah-buahan di Sabah dan di Malaysia. So kami akan membagikan sangat murah punya price untuk mereka untuk membuat itu. And also during PKP itu infrastructure and also logistic di Sabah especially is limited because bukan semua orang boleh deliver kepada end user dia punya ini produk. So kami pun pakai infrastructure kami collection point. So di Sabah kami ada 60 collection point. So custom, for example, like petani-petani atau SME boleh simpan produk di kami punya collection point. Lepas tu end user boleh membuat booking dalam masa yang mereka sesuai untuk pick up mereka punya produk. Okey, saya nak kembali kepada Cik Shahrizal tadi. Saudara Shahrizal, kalau dengar apa yang disampaikan oleh Tobin Ng tadi, dah disediakan infrastruktur untuk e-commerce dan tetapi ada limitation dari segi logistik dan juga lifespan vegetable itu sendiri. Shahrizal sendiri ada berdepan masalah-masalah infrastruktur yang limited ni dari segi logistiknya seperti mana yang dikatakan oleh Cik Tobin ni? Memang soal infrastruktur untuk mengawal lifespan vegetable ni memang adalah satu challenge lah untuk para petani-petani di Kundasang ini. Cuma setakat ini kita orang pun ada cold storage di Kota Kinabalu. Cuma memang cabaran terbesar dia untuk mengawal lifespan ini tidak semudah yang kita cuba gambarkan lah. Tapi saya sangat terbuka untuk bekerjasama dengan Encik Tobin. Kalau betul Encik Tobin sudah punya mekanisme ada 60 point collection center di Sabah. So saya amat terbuka lah untuk bekerjasama. Sebab buat masa sekarang kita sudah sampai ke Tawau, ke Sandakan dan juga ke seluruh Sabah untuk supply sayur. Tapi untuk setup collection center seperti yang Encik Tobin cakap, untuk kami sebagai producer kepada vegetable untuk setup, ia memerlukan penambahan modal yang besar, bah, dan masa yang lama. Maksud saya capital expenditure yang besar. So kalau Encik Tobin sudah sediakan infra untuk kami SME boleh collaborate. So saya rasa itu satu benda yang baik lah dan benda yang positif bukan saja untuk saya tapi kepada ramai petani-petani lain yang ada di Kundasang. Baik, untuk plantation ataupun DNH Plantation, Shahrizal merupakan pengurusnya. Sebelum ini ada tak menggunakan platform seperti e-commerce ni ataupun untuk courier ini untuk menghantar kepada consumer semua, dan juga bagaimana setelah PKP ini dapat mengadaptasi pula kepada satu norma baru iaitu menggunakan courier ini pula? Sebelum ni kami banyak bergantung kepada manual approach, physical approach to the customer, dan juga kami ada aktif di media-media sosial, Twitter, Facebook, Instagram. So memang kita orang pun memang aktif di media sosial, tapi yang selalu menjadi yang dari dulu kita punya challenge ialah macam mana untuk market kita punya produk menggunakan platform e-commerce. Sebab challenge terbesar tu adalah lifespan. Macam mana pun kami sudah berusaha untuk buat handling yang terbaik dari kebun, packaging yang bagus, walau bagaimanapun kadang-kadang, dan juga kami deliver kepada customer kami pada suhu. Kami gunakan lori yang lori sejuk. Tapi walau bagaimanapun kadang-kadang tetap lifespan tu tidak tahan juga. So kalau ada collection center yang proper yang disediakan oleh Encik Tobin, saya rasa kami sangat terbuka lah untuk bekerjasama untuk gunakan platform e-dagang.
Okey. Baik, Encik Syahriza dan juga Tobing mungkin boleh terus berada di talian Skype. Kita akan berhenti rehat seketika. Kita akan kembali selepas ini membincangkan berkenaan realiti rakyat, nasib perusahaan pertanian di Kundasang. Kita kembali selepas ini. Anda masih lagi bersama Realiti Rakyat. Masih lagi kita membincangkan nasib perusahaan pertanian di Kundasang. Sebelum berhenti rehat, kita berbincang dengan dua tetamu. Salah seorangnya pengusaha ladang, salah seorang lagi adalah penawar perkhidmatan e-commerce. Dan saya nak teruskan perbincangan ini dengan saudara Tobing, yang mana sebenarnya kalau ikutkan perbincangan kita di blok pertama tadi, kita dah connect the dot antara pengusaha dan juga penawar perkhidmatan platform e-dagang. Dan Cik Tobing, kalau dengarkan apa yang Cik Syahriza cakap, dia mungkin akan mempertimbangkan menggunakan perkhidmatan yang ditawarkan oleh Cik Tobing, tetapi dari segi makronya, potensi e-commerce ini dengan pertambahan pelanggan baru susulan daripada pelaksanaan PKP ini, dia sebenarnya boleh melonjakkan operasi ataupun prestasi syarikat. Bagaimana Cik Tobing melihat dalam tempoh terdekat ini sebenarnya PKP memberikan impak yang positif kepada operasi syarikat itu sendiri, Cik Tobing? Ya, during semasa PKP akan meningkatkan e-commerce buying behavior and also the volume. Lepas tu sales. So for e-pos kami pun meningkat kerana PKP sebab semua orang tidak boleh keluar membeli belah, membelikan essential product atau food, frozen food, seafood and vegetables. So semua orang akan membelikan online. Tapi infrastructure di West Malaysia dan East Malaysia is lain juga sebab di West Malaysia is more matured sebab ada banyak startup, ada ecosystem. For East Malaysia there are no startup e-commerce ecosystem. So kami pun maybe less than 5 startup e-commerce company di East Malaysia. So e-pos kami adalah one of them, and kami pun membuatkan ecosystem di East Malaysia untuk meningkatkan e-commerce sales and also opportunity for SME and also for example like petani-petani yang ada masalah untuk menjualkan sayur-sayuran dan buah-buahan di Kundasang. Jadi apakah perancangan jangka pendek mungkin dalam tempoh PKP ini untuk saya pasti mungkin dari segi infrastruktur tak sama. Perancangan Tobing sendiri untuk melonjakkan lagi, mungkin ada usaha sendiri dilaksanakan untuk memperbaiki infrastruktur penyediaan e-commerce ini? Ya, kami pun ada perancangan untuk membaikikan e-commerce ecosystem not only in East Malaysia but the whole Malaysia. So during PKP and also the following months, kami akan fokus 3 services. Pertama adalah e-pos e-commerce untuk membawa more SME ke online. So banyak retail offline business mereka suffering. So kita akan membawakan mereka pergi online untuk manage dia punya online store di e-commerce market. Second adalah e-pos click and collect. Kami akan fokus collection point, the more collection point in Malaysia. Sebab to reduce the delivery fee, the charges, and also orang yang beli online boleh pergi yang dekat dengan collection point untuk pick up their parcel instead of waiting for the delivery charges. Delivery from the courier services. Ketiga akan e-pos procurement. Kami akan kami sudah set up warehouse di Shah Alam, di Kota Kinabalu dan Kuching. Easy to distribute parcel atau orang customer yang membeli online punya barang untuk distribute ke area dia mereka more cheaper rate and also more efficient. So kami akan focus these 3 services during and the following months. Baik, Tobing, kalau kita bercakap dengan saudara Syahriza tadi melihat kepada lifespan ataupun melihat kepada jangka hayat makanan itu seperti sayuran dan juga buah-buahan itu mungkin boleh bertahan selama beberapa hari saja. Jadi ia memerlukan penghantaran secara cepat kepada konsumer. Jadi bagaimana di pihak e-commerce Korea ini sendiri untuk memastikan ia dihantar dengan cepat dalam masa yang sama menjaga kebajikan rakyat-rakyatnya ataupun menjaga kebajikan
membagikan konsumer ini dengan tidak menaikkan harga mungkin yang tinggi yang akhirnya akan membebankan kepada pengguna itu sendiri? So the reason why we created Kundasan Valley from EPOS, Kundasan Valley actually dia ada branding dan SOP untuk membantu petani-petani untuk ke e-commerce. Bagi e-commerce sangat senang. Set up e-commerce store, Facebook, social media untuk menjual barang. Tapi SOP dia sangat susah. Macam mana packing, macam mana distribute, macam mana pre-order. So kami ada the whole SOP for petani-petani untuk menjualkan sayur-sayuran bagi for end user. So the SOP after we have edit and study is suitable for the SME to use the SOP to sell their item online. So the SOP is very important. Second thing is distribution channel. How do we distribute? Macam mana kami distribute barang-barang untuk end user di seluruh Malaysia. The third thing will be cold storage infrastructure. So cold storage macam tadi cakap sangat mahal. So when you have multiple cold storage or maybe you can sharing the cold storage, it will be cheaper. So inilah langkah-langkah yang kami memberikan petani-petani untuk menjual e-commerce dan macam manakah kami go through the problem. Okey, kembali kepada Cik Shahrizal. Cik Shahrizal, kalau lihat sejak PKP ini dah berapa banyak bantuan disalurkan kerajaan terutama untuk PKS seperti mana operasi ladang Cik Shahrizal tu contohnya adalah program subsidi upah perkeso, pakej prihatin PKS dan juga beberapa sokongan kewangan lain. Dan sejauh mana sokongan ini ataupun bantuan ini membantu pengusaha seperti Cik Shahrizal untuk adapt dengan kesukaran yang dialami kesan daripada PKP ini? Kalau dari segi kuantiti bantuan yang kami berikan, kalau total bukan sahaja company yang ada di PKS, kami bergabung untuk buat memberikan bantuan-bantuan kepada orang-orang yang terkesan. Mungkin kita orang sudah beratus-ratus tan lah supply kepada orang-orang yang terkesan. Baik, itu usaha yang dijalankan oleh Shahrizal sendiri, tapi kalau kita ingin melihat dari segi bantuan yang disalurkan kerajaan kepada PKS ini sendiri, adakah ia mencukupi ataupun adakah ia sudah diterima? Bagaimana ia dapat membantu PKS sendiri? Tapi untuk masa sekarang kami belum ada terima bantuan daripada kerajaan untuk PKS, belum ada yang signifikan. Ada announcement daripada kerajaan negeri untuk membantu para petani, tapi itu untuk petani-petani kecil dan mungkin saya rasa tidak cukup kalau ingin membantu PKS. So buat masa ni belum ada announcement yang signifikan daripada Kementerian Pertanian yang Kementerian Pertanian akan bantu petani-petani. Apa yang saya dengar sebelum ni pihak-pihak institusi keuangan ada menawarkan pinjaman keuangan zero interest. So saya rasa itu boleh membantu para PKS untuk tambahan modal. Tapi pihak kerajaan harus memberikan insentif untuk menyelesaikan masalah jangka masa pendek bekalan sayur di Kundasang. Sebab kalau pihak kerajaan tidak menawarkan insentif yang cepat kepada petani, mungkin ada petani-petani kecil yang tidak punya capital yang kuat akan mengalami masalah untuk meneruskan aktiviti penanaman. So saya rasa saya harap saya menjawab soalan lah. Shahrizal sendiri, sebab kita hari ini dah masuk fasa keempat pelaksanaan PKP, apakah perancangan jangka masa pendek, sederhana dan panjang operasi di ladang ini sendiri untuk memastikan ia terus kelangsungannya terus ada biarpun selepas PKP ini dikuatkuasakan nanti? So untuk pada company kami buat masa ni untuk jangka masa pendek kami masih buat evaluation berapa banyak damage yang berlaku dan berapa macam mana kami mau bounce back after berapa banyak loss yang kami So perangkat jangka masa pendek lebih kepada untuk recover balik
segala kerosakan dan mungkin mengatur semula perancangan baru dan untuk adapt kepada kelaziman baru, the new normal. Okay. So itu antara jangkaan masa pendek kami. So untuk jangkaan masa sederhana mungkin kita orang akan bekerjasama dengan Encik Tobin mungkin untuk jangka masa sederhana untuk apply e-commerce kepada kita orang punya Produk. pemasaran. Okey. Dan kalau bagi saya untuk jangka masa panjang, saya rasa mana-mana kebun atau PKS di Kundasang kena adapt dengan smart farming atau Industrial Revolution 4.0 supaya kita orang boleh survive benda yang kita tidak jangka seperti ini. Okay, dan juga di pihak kami sekarang cuba untuk diversify produk. So mungkin kami try to come out with produk yang boleh tahan lama. Okey. Mungkin kubis boleh jadi serunding atau apa-apa. Itu antara cara kami lah untuk jangka masa panjang. Okey, kita tunggu waktunya kubis jadi serunding. Okey, soalan terakhir kepada Saudara Tobin, soalan yang sama juga, perancangan jangka pendek, sederhana dan panjang selepas mungkin ketika PKP dan juga selepas pelaksanaan PKP ini. So rancangan pendek kami akan membawa kebanyakan SME online. Yang rancangan yang panjang kami akan build up the e-commerce logistic ecosystem in Malaysia and also in Southeast Asia untuk senang untuk membantu SME to sell online more easily. Baik, terima kasih Tobin Ng, Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan IPOS dan juga Syahrizal Denci, merupakan pengurus DNH Plantation Kundasang, dan kami harap melalui segmen Realiti Rakyat ni kita menemukan kedua pihak ini ia sedikit sebanyak dapat memberikan penyelesaian dan juga dapat memberikan kelegaan lah buat PKS-PKS di luar sana dalam untuk mereka menyalurkan bagaimana mereka untuk menyalurkan bahan-bahan ataupun produk-produk mereka kepada konsumer semua. Dan untuk itu awani pagi segmen Realiti Rakyat berakhir di sini. Saya Hafiz Rosli. Dan saya Malina Manaf. Assalamualaikum, jumpa lagi.